Assalamualaikum and hi to Puan Azamuni. Today, my friends and I would like to discuss or present under topic leading. Let me introduce my group members. First, Liang Zingshen, the metric number is 03D80F1037. The second is me, Nurul Janatul Shufia binti Abdul Ghani, the metric number is 03D8020F1042. And the third is Nur Shuhaila binti Muhammad Sobari. The metric number is 03D80F1048. And the last is Prida anak perempuan Prapan. The metric number is 03D8020F1050. Okay, di sini saya akan mendefinisikan apa itu leading. Okay, kat sini dia kata leading is another of the basic function within the management process. Maksud, memimpin adalah satu lagi fungsi asas dalam proses pengurusan. Okay, mari kita tengok apa yang dikatakan oleh Richard Aldaf. Okay, Richard Aldaf ada mengatakan bahawa leading is the use of influence to motivate employees to achieve organizational goals. Yang bermaksud memimpin adalah penggunaan pengaruh untuk memotivasi pekerja untuk mencapai matlamat organisasi. Okay, seperti yang kita tahu, leading ni adalah yang ketiga dalam management function, iaitu selepasnya planning dan organizing. Dan ini merujuk kepada keupayaan untuk mempengaruhi ahli organisasi ke arah tahap produktiviti yang ke arah tinggi untuk mencapai matlamat organisasi, kan, untuk mencapai goal dia apa. Okay, the function of direction, motivation, communication and coordinate are considered part of the process leading. Okay, fungsi dalam direction, arahan, motivasi, komunikasi dan penyelarasan adalah dianggap sebagai satu proses leading. Next, we move to describe motivation in organization. Okay, describe motivation in organization is motivate in management refers to the factor that cause, channel and sustain and employees behavior. Okay, yang bermaksud motivasi dalam pengurusan merujuk kepada faktor yang sebab dan menyalurkan dan mengekalkan tingkah laku pekerja. Ini merujukkan bahawa kualiti itu adalah penting dalam leading, dalam memimpin. Okay, mari kita tengok meaning of motivation. Okay, motivation is the word derived from the word motive, which means needs, desires, wants or drives within the individuals. It is the process of stimulating people to action to accomplish the goals. In the work goal context, the psychological factors stimulating the people's behavior can be desire for money, success, recognition, job satisfaction and teamwork. Okay, maksudnya kat sini motivasi adalah perkataan yang diperoleh daripada perkataan motif yang bermaksud keperluan, keinginan, kehendak atau pemacu dalam diri individu. Ia adalah proses yang merangsang kepada orang ramai akan tindakan untuk mencapai matlamat. Dalam matlamat kerja konteks, faktor psikologi merangsang tingkah laku rakyat boleh keinginan wang, kejayaan, pengiktirafan, kepuasan kerja dan kerja berpasukan. Okay, mari kita lihat apa itu kepentingan motivasi. Okay, yang pertama, produce productive employees, yang bermaksud melahirkan pekerja yang produktif. Okay, kat sini dia nak bagi tahu yang semakin tinggi atau banyak motivasi yang diberi kepada pekerja akan menunjukkan produktiviti yang lebih tinggi berbanding dengan mereka yang mempunyai motivasi yang rendah. Okay, yang kedua adalah emphasize quality, menekankan kualiti. Okay, kat sini dia nak bagi tahu yang pekerja yang bermotivasi tinggi akan menghasilkan kualiti kerja yang bagus. Yang ketiga adalah bring good alternative results, membawa hasil alternatif yang baik. Okay, motivasi boleh merangsang kreativiti dan inovatif
pekerjaan yang bermotivasi tinggi akan sentiasa mencari alternatif terbaik untuk menjalankan pekerjaan mereka untuk meningkatkan kualiti dan produktiviti. Okay, dalam motivasi ni kita akan mengenali early theories, maksud teoris yang awal tentang motivasi. Okay, the earlier motivational theories is content theories. Answer the question, what motivates people and what needs do people seek in order to have work satisfaction? Yang bermaksud motivasi awal teori ini adalah teori kandungan yang menjawab kepada soalan apa yang memotivasikan seseorang itu dan apa yang diperlukan orang mencari untuk mempunyai kepuasan dalam kepuasan kerja lah. Okay. Kat sini dia ada 4, iaitu Maslow's hierarchy of needs theory, Herzberg's 2 factor theory, McClelland's 3 needs theory, and the last is McGregor's theory X and theory Y. Okay, kat sini saya akan sentuh tentang 2 orang, iaitu Maslow hierarchy of needs theory and McGregor's theory X and theory Y. Okay, mari kita lihat latar belakang Maslow hierarchy of needs theory. Okay, in 1954, Abraham Maslow published his theory based on human needs. Maksudnya kat sini pada tahun 1954, Abraham Maslow ni dia menerbitkan teori dia berdasarkan keperluan manusia. Okey, kat sini dia juga mengumpulkan kesemua keperluan manusia ni kepada 5. Dia dibahagikan kepada 5 kategori, iaitu psychological, safety, love or belonging, atau kita dikenali sebagai social needs lah, wisdom dan self-actualization. Okey, keperluan asas manusia yang selalu kita guna tu akan berada di paling bawah, dan keperluan yang kompleks digunakan oleh manusia adalah berada di atas. Okay, mari kita lihat kategori-kategori itu. Yang pertama adalah psychological. Psychological ni adalah basic human needs, maksudnya asas yang digunakan oleh manusia lah. Contohnya macam food, water, breathing, sleep dan sebagainya. Okay, yang kedua adalah safety. Safety needs ni adalah keselamatan. Okay. Sebaik sahaja seseorang individu itu dia bergerak, yang lebih keperluan, memerlukan lebih keperluan adalah for security or protection. Maksudnya perlindungan diri untuk dia tu. Contohnya kat sini adalah kesihatan, health, the family, keluarga dia, macam tu. Yang ketiga adalah love or belonging atau dikenali sebagai social needs. Social needs ni adalah interaksi kita dengan manusia. Maksudnya human needs are social. Manusia juga memerlukan social untuk hidup kan, untuk rasa kepunyaan dan kasih sayang yang termasuk sama ada memberi atau menerima kasih sayang itu. Contohnya antara kawan-kawan, friendship, family, keluarga dan sebagainya. Yang keempat adalah instinct needs, maksudnya keperluan harga. Okey, untuk memenuhi keperluan ni, untuk diterima oleh orang lain, kan, manusia juga mempunyai keinginan untuk dihormati, dihargai dan menghormatilah. Contohnya adalah such instinct needs bring satisfaction in terms of status, powers, prestige and self-confidence. Contohnya keperluan harga sedemikian adalah membawa satisfaction, kepuasan terma dalam status, power, kuasa, percentage dan keyakinan diri lah. Cara instinct ni dia macam memberi import yang besar kepada kita. Okay, dan yang terakhir adalah self-actualization, iaitu keperluan realiti diri. Okey, yang ni adalah peringkat yang paling atas dalam Maslow hierarchy of theory lah kan. Yang ni diletakkan di atas sebab Maslow ni dia describe this level as the need to accomplish everything that one can to become the most that one can be. Maksud Maslow ni dia describe level ni adalah untuk perlu mencari semua yang boleh dilakukan oleh seseorang untuk menjadi yang terbaik. Cara self-actualization ni macam
paling atas lah dekat dia punya ni kan. Okay. Selain itu, this is an individual's desire to become useful person according to his ability to maximize his potential and achieve his dream. Okay. Salah satu sebabnya self-actualization needs ni duduk dekat atas sebab adalah untuk individu menjadi seseorang untuk menjadi yang berguna, tapi mengikut keupayaan memaksimumkan potensinya dan mencapai impiannya. Teori yang seterusnya adalah McGregor Theory X dan Theory N Theory 1. Okay. Douglas McGregor identified two attitudes that manager may have towards their workplace. Okay, Douglas McGregor ni identify two attitudes that managers, dua jenis pengurus may have towards their workplace. Dua jenis pengurus ni terhadap pekerja-pekerja dia. Okay. Yang dinamakan oleh teori X dan teori Y. Okay, kita tengok. Teori X. Okay. Teori X ni adalah managers have negative instructions of employees. Okay, teori X ni adalah manager tu mempunyai tanggapan yang negatif kepada pekerjanya. Okay, contoh-contoh tanggapan negatif tu adalah employees dislike work, avoid responsibility. Pekerja tu tidak suka bekerja dan suka mengelak tanggungjawab. Okay, yang kedua, emphasis on continuous monitoring and supervision. Penekanan pada pemantauan dan pengawasan berterusan. Yang ketiga, the rewards or punishments are used for motivating employees. Maksud, ganjaran dan hukuman amat berguna untuk memotivasikan pekerja. Okay, management believe employees work is based on their own self-interest. Okay, pengurusan percaya pekerja akan bekerja berdasarkan kepentingan diri mereka sendiri. Maksudnya, dengan cara rewards and punishment ni dapat meningkatkan motivasi pekerja. Contohnya kalau seseorang pekerja itu bekerja lebih masa, diberi ganjaran sebagai kenaikan gaji. Itu contoh tanggapan negatif seorang manager kepada pekerja dia. Okay, yang terakhir adalah we versus they, relation between management and employee. We, kami, they, mereka, relationship, hubungan antara pengurusan dan pekerja. Maksud dia macam, dia pun tak bercampur aduk. Dia pun macam manager, employee, pengurus, pekerja. Macam dia pun tak ada sepekatan macam tu. Okay, kita lihat teori Y pula. Okay, teori Y adalah managers have positive instruction of employee. Okay, teori Y ni dia bagus sikit. Dia adalah manager ni mempunyai tanggapan yang positif kepada pekerja. Okay, contohnya adalah employees are self-motivated, enjoys their work and ready to take more responsibility. Okay, pekerja bermotivasi diri sendiri dan enjoy dalam pekerjaan mereka dan bersedia untuk mengambil lebih lagi tanggungjawab. Okay, yang kedua adalah believe that employees can work without supervision. Percaya, manager ni dia percaya kepada pekerjanya boleh bekerja tanpa penilaian supervision. Dan yang ketiga adalah mereka lebih banyak giving more responsibility and empowering to take dedication are used for motivating employees. Okay, memberi lebih banyak tanggungjawab dan memperkasa untuk mengambil keputusan yang berguna motivating pekerja. Okay, yang keempat adalah collaborative dan cordial relationship between management dan employees. Kolaborasi dan komunikasi mesra antara pengurus dan pekerja. Yang tak macam teori X dan teori Y, tak sama. Macam teori X, we versus they. Maksud manager, employee, pengurus, pekerja. Kalau teori Y ni collaborative dan cordial relationship, dia macam kolaborasi dan komunikasi yang mesra lah. Kalau apa-apa pekerja nak bagi pendapat ke apa-apa, teori Y ni dia dalam teori Y lah, pendapat ke apa, manager tu dia akan terima ataupun dengar ataupun nasihatkan. Kalau macam teori X ni macam pekerja tak boleh kata apa, macam tu lah. Okay, seterusnya mari kita lihat contemporary theories of motivation. The process theories and reinforcement theories are considered contemporary theories of motivation. Okay, the proses teori proses dan teori pengukuhan dianggap teori motivasi
contemporary. Okay, kita lihat lagi. The content theories focus on the question of what motivates. The process theories focus on how motivation occurs. Okay, kandungan memfokus pada motivasi apa dan teori proses memfokus pada motivasi bagaimana motivasi itu berlaku. Okay, yang ketiga adalah the reinforcement theory emphasize the ways in which behavior is learned. Teori pengukuhan menekan cara tingkah laku dipelajari. Antara yang terdapat dalam contemporary theories adalah goal setting theory. Okay. Instead that specific and challenging goals along with appropriate feedback contribute to higher and better task performance. Second is, in simple words, goals indicate and give direction to an employee about what needs to be done and how much efforts are required to be put in. And the last is, management by objective MBO is organization approach based on the goal setting theory. Okay, kat sini dia kata, yang pertama, dia menyatakan bahawa matlamat khusus dan mencabar bersama-sama dengan maklum balas yang sesuai menyumbang kepada prestasi tugas yang lebih tinggi dan lebih baik. Yang kedua, dengan kata mudah, matlamat menunjukkan dan memberi arahan kepada pekerja tentang apa yang perlu dilakukan dan beberapa banyak usaha yang diperlukan untuk dimasukkan ke dalam. Yang ketiga adalah pengurusan mengikut objektif MBO adalah pendekatan organisasi berdasarkan teori penetapan matlamat. Okey, apa itu MBO? Okey, dalam MBO adalah prestasi diukur dengan tegas berhubung matlamat oleh pengurusan dan individu pekerja. Yang antaranya objektif dan jangkaan pengurusan ditakdirkan dengan jelas dengan pekerja. Okey, dan seterusnya adalah reinforcement theory ataupun teori pengukuhan. Okey, known as behavior modification, which is often also exercised with B.S. Skinner and others, do not apply the concept of motive or motivation. Okey, dikenali sebagai pengubahsuaian tingkah laku yang sering dikaitkan dengan B.S. Skinner dan lain-lain. Tidak menerapkan konsep motif dan motivasi. Okay, kat sini dia kata adalah menyatakan bahawa tingkah laku yang mengakibatkan hasil yang positif akan diulangi, manakala tingkah laku dengan hasil negatif tidak akan. Itu adalah maksud reinforcement teori ataupun teori pengukuhan. Okay, kat sini teori pengukuhan ni dia ada 4, iaitu positive reinforcement, negative reinforcement, punishment and extinction. Okey, mari kita tengok satu. Okey, positive reinforcement adalah managers praise the employees. Manager tu dia memuji pekerja. Okey, tingkah laku yang positif akan diikuti dengan akibat yang positif. Maksudnya kalau kita buat perangai elok, so kita akan dapat ganjaran lah. Akibat tu mungkin kat sini nak kata ganjaran. Yang kedua, negative reinforcement. Manager stop nagging the employer. Manager tu berhenti mengemis pekerja. Stop nagging the employer. Maksudnya positive behavior followed by removal of negative consequences. Tingkah laku positif diikuti pemindahan oleh akibat yang negatif. Yang ketiga adalah punishment. Punishment, hukuman. Manager demotes the employer. Okay, kat sini kata negative behavior followed by negative consequences. Tingkah laku yang negatif diikuti dengan akibat yang negatif. Dan yang terakhir adalah extinction, iaitu manager ignores the behavior. Manager tu dia buat tak tahu dengan tingkah laku tu. Maksud sini negative behavior followed by removal of positive consequences. Tingkah laku yang negatif diikuti oleh pemindahan akibat yang positif. Mari kita lihat tentang leader versus leadership. Okay.
definisi bagi leader. Okay, leader, a person who leads someone else or a group of people. Leader ni adalah pemimpin yang mengetahui seseorang atau satu grup people, manusia, orang. Okay, leadership. Okay, leadership referring to the methods and manner which leaders lead. Merujuk kepada kaedah dan cara pemimpin memimpin. Okay, the relationship between these terms is intrinsic since leadership can be defined as the leader's ability to influence other people either positively or negatively. Okay, hubungan antara terma-terma ini adalah intrinsik pada asasnya, kerana kepimpinan boleh ditakdirkan sebagai keupayaan pemimpin untuk mempengaruhi orang lain sama ada secara positif ataupun negatif. The way managers give orders to their subordinates and influence them to perform important tasks. Cara pengurus memberi pesanan kepada orang bawahan mereka dan mempengaruhi mereka untuk melaksanakan tugas penting. The ability to influence other people in the organization in order to create an environment that motivates employees to work in a comfortable situation in achieving organizational goals. Keupayaan untuk mempengaruhi orang lain dalam organisasi untuk mewujudkan persekitaran yang mendorong pekerja untuk bekerja dalam keadaan yang selesa dalam mencapai matlamat organisasi. Okay, kat sini ada sebuah lukisan yang dikata, leadership is the art of motivating a group of people to act toward achieving a common goal. Leadership ni adalah satu seni yang motivasi kepada satu grup manusia untuk mencapai goal mereka. Macam tu. Okay. Seterusnya saya serahkan kepada kawan saya. Selamat pagi semua, nama saya Liang Zesian. Nombor pendaftaran saya adalah 03 di AT20F1037. Saya akan membentangkan bahasan leadership bagi sektor ini. So, yang pertama, apakah leadership dan management dan apakah perbezaan antara mereka? Leadership atau kepimpinan adalah suatu seni, fungsi, proses dan kemampuan dalam mempengaruhi dan mengarahkan orang-orang dengan cara kepatuhan, kepercayaan dan kesetiaan agar mereka berbuat sesuatu sesuai dengan tujuan dan sasaran yang ditetapkan. Manakala manajemen atau pengurusan adalah organisasi yang berfungsi menjelaskan usaha orang untuk mencapai matlamat dan objektif dengan menggunakan sumber yang ada dengan cekap dan berkesan. Manajemen merangkumi perancangan dan penganggaran, kaki tangan, memimpin atau mengarah dan mengawal organisasi atau inisiatif untuk mencapai matlamat. Berikut merupakan gambar yang menunjukkan perbezaan antara manager dan leader. Sebagai contohnya, manager akan tolak pekerja ke depan, manakala seorang leader akan tarik atau memimpin pekerja ke depan. Seterusnya, gambar perbezaan antara bos dengan leader. Dan lebih kurang sama dengan perbezaan antara leader dengan manager. Sebagai contohnya, leader akan meminta pertolongan manakala bos akan memberi arahan. Kesimpulannya, leadership adalah tentang kebolehan membuat orang lain untuk memahami dan mempercayai visi yang telah ditetapkan oleh anda untuk syarikat dan bekerjasama dengan anda untuk mencapai matlamat anda. Sementara manajemen adalah lebih lanjut mengenai pentadbiran dan memastikan aktiviti harian berlaku seperti yang dirancangkan. Seterusnya, kita akan melihat karakteristik of effective leadership. Ciri yang pertama adalah democratic leadership. Dalam leadership ini, ahli kumpulan digalakkan untuk berkongsi idea dan pendapatan walaupun pemimpin yang akan membuat keputusan akhir. Melalui cara ini, ahli kumpulan merasakan lebih terlibat dalam proses itu, kreativiti digalakkan dan dihargai. Sebaikan ciri ini adalah dapat meningkatkan semangat kerja berpasukan.
Ciri yang kedua adalah authoritarian leadership. Persekitaran kerja authoritarian dicirikan oleh kenyataan bahawa pemimpin monopolik perbuatan keputusan. Pemimpin yang akan menentukan peranan pekerja bawahan, teknik dan kaedah yang mereka mesti ikuti untuk menyelesaikan tugas mereka. Ciri ini menekankan kewibawaan dengan peraturan dan prosedur yang ketat daripada mendorong kerja berpasukan. Kebaikan ciri ini adalah keputusan dapat dibuat dengan cepat. Ciri yang terakhir adalah laissez-faire leadership. Pemimpin laissez-faire hampir tidak memberi arahan kepada ahli kumpulannya. Pemimpin memberikan kebebasan yang tinggi kepada ahli kumpulan. Kawalan dalam kumpulan adalah minimum. Ahli kumpulan bebas mengeluarkan idea dan pendapat, dan pemimpin hanya akan memberikan nasihat apabila diperlukan. Terdapat dua leadership teori, iaitu modern dan contingency teori. Modern teori terbahagi kepada threat dan behavior teori, manakala contingency teori terbahagi kepada hunting and blended situation leadership teori dan pet goal. Yang pertama, threat teori. Threat teori merupakan teori yang mengutamakan kepribadian sosial, digital atau intelek dalam seorang pemimpin. Ciri-ciri pemimpin yang berkesan adalah motivasi tinggi, jujur dan memiliki integriti, keyakinan, cerdas dan berpengetahuan tinggi. Threat teori berpendapat bahawa memiliki nilai-nilai dan kepribadian yang baik dapat menjadi pemimpin yang baik. Seterusnya, behavior theory. Behavior theory beranggap bahawa pemimpin bukan hanya dilahirkan, tetapi dapat dicipta atau dilatihkan. Pemimpin dapat dilatih dan sifat yang mesti dimiliki oleh pemimpin dapat diajar dan dikembangkan. Keberkesanan pemimpin bergantung pada kuasa, pekerja bawahan dan persekitaran kerja. Behavior theory terbagi kepada Likert management system dan the managerial grid theory. Terdapat 4 sistem dalam Likert management system, iaitu exploitative authoritative, benevolent authoritative, consultative, and participative. Exploitative authoritative menekankan tanggungjawab terletak di tangan seorang pengurusan seperti pengurus, kerja berpasukan atau komunikasi antara kerja. Pada benevolent authoritative, pemimpin tetap menentukan arahan tetapi memberi kebebasan kepada pekerja bawahan bersuara tentang arahan-arahan tersebut. Terusnya, konsultatif. Di dalam konsultatif, pekerja bawahan dapat membuat keputusan bersama pemimpin. Hal ini dikatakan demikian kerana pemimpin menetapkan tujuan dan memberi arahan setelah berbincang dengan pekerja bawahan. Akhirnya, pada pacification, kerja berpasukan, komunikasi dan penyertaan pekerja adalah tinggi. Keputusan-keputusan kerja dibuat secara berkumpulan. Pemimpin akan membuat keputusan berdasarkan pendapat anggota kumpulan. Managerial grid theory merupakan teori dari kepemimpinan universal. Teori ini dikembangkan oleh Robert Blake dan James Mulder pada tahun 1964. Terdapat 5 jenis leadership style di dalam managerial theory, iaitu improvised management, team management, auditory complaints management, counting club, middle of the road management style. Impulse management berada di posisi rendah, tahap pengeluarannya adalah rendah dan juga rendahnya hubungan dengan pekerja. Mereka memegang peranan minimum sebagai pemimpin untuk mengekalkan keakhiran dalam organisasi. Pengurus di tim management akan membentuk hubungan yang erat dan bekerja sama dalam memaksimumkan pengeluaran. Tim management merupakan leadership style yang terbaik. Pengurus country club menekankan pekerja tetapi tidak memberi perhatian kepada pengeluaran. Pengurus akan berusaha untuk mewujudkan persekitaran yang selesa untuk pekerja.
Seterusnya, pengurus di Authority Complex Management menekankan pada kecekapan operasi organisasi tanpa memperdulikan pekerja mereka. Tahap pengeluarannya adalah tinggi. Akhirnya, middle of the road management style menekankan pengeluaran dan pekerja. Pengurus akan berusaha mendapatkan semangat yang memuas dari kalangan pekerja dan tahap pengeluaran yang memuas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Syuhaila binti Muhammad Sobari. Hari ini saya ingin membentangkan tentang kontigasi teori. Yang pertama, identify various factors that can influence leader behavior. 2. Concentrate on the most important factor that influences a leader behavior in different situations. And the most effective leadership style that should be practiced in different situations. And 3, contingency theory model, leadership participant theory, part goal theory, the Fiedler contingency model, and the leadership situation model. Kesimpulan daripada teori kontingensi ini, dia mengenal pasti pelbagai faktor yang boleh pengaruh tingkah laku pemimpin tersebut. Yang kedua, dia menumpukan perhatian kepada dua bahagian, iaitu faktor terpenting yang pengaruhi tingkah laku pemimpin dalam situasi yang berbeza. Yang kedua pula, gaya kepimpinan yang paling berkesan yang harus diamalkan dalam situasi yang berbeza juga. Dan seterusnya, model teori kontingensi ini terdiri daripada teori penyataan pemimpin, teori laluan-laluan, model kontingensi Fiedler dan model situasi kepimpinan. Yang seterusnya, peranan pemimpin dalam teori part goal. Dia terdiri daripada dua, iaitu part goal clarification dan increase reward. Untuk part clarification, dia yang pertama menentukan apa yang mesti dilakukan oleh para pekerja. Yang kedua, menjelaskan peranan kerja untuk para pekerja. Yang seterusnya, pekerja telah meningkat keyakinan dan mencapai objektif. Manakala untuk increase reward pula, dia memahami keperluan pekerja dulu. Lepas tu, memadankan keperluan pekerja untuk mendapat ganjaran sekiranya hasil dicapai. Seterusnya, dia membantu pekerja mencapai hasil kerja. Walaupun peranan part clarification and increase reward ni berbeza pada mulanya, tetapi yang akhirnya pekerja dapat menunjukkan usaha dan motivasi yang terbaik dan keseluruhannya objektif kerja mereka tercapai dalam organisasi. Contingency theory. Contingency theory put forth the idea that the success of a leader hinges on the specific situation at hand. Okey, maksud dia dekat sini, teori kontingensi ini mengemukakan idea bahawa kejayaan pemimpin bergantung kepada situasi tertentu yang dihadapi. Seterusnya, contingency theory, the leadership situation model. Dia terdiri daripada 4 fasa. Maths ini saya nak bagi tahu 4 fasa tersebut berdasarkan apa yang saya faham. Fasa pertama, tugasnya tinggi, rendah, iaitu memberitahu. Tugas dia memberikan arahan khusus dan mengawal prestasi dengan teliti. Fasa kedua pula, tugasnya tinggi, dia pula tinggi juga. Tugas dia menjual dengan menerangkan keputusan dan memberi peluang untuk penjelasan. Untuk fasa ketiga, relnya tinggi, tugasnya pula rendah, iaitu menyertai, berkongsi idea dan memudahkan dalam membuat keputusan. Untuk fasa keempat, relnya rendah, tugasnya pun rendah, iaitu mewakilkan, iaitu maksud dia menyahkan tanggungjawab untuk keputusan dan pelaksanaan. Seterusnya, contingency theory, part goal theory. Yang pertama, ditubuhkan oleh Robert Haas and Martin Jane Evans.
Dan pemimpin adalah sumber ganjaran dan teori ini meramalkan bagaimana ganjaran dan gaya kepimpinan yang berbeza mempengaruhi motivasi, prestasi dan kepuasan pekerja. Yang ketiga pula, pemimpin memberikan pengikut, maklumat, sokongan dan sumber untuk membantu mereka mencapai matlamat mereka. Yang seterusnya, pemimpin membantu menjelaskan jalan ke arah tujuan pekerja. Dan akhir sekali, pemimpin dapat memaparkan pelbagai jenis kepimpinan. Next, part goal theory leader behavior. Yang pertama, leadership style terdiri daripada 4, directive, supportive, participative and achievement oriented. Yang kedua, subordinate. Subordinate directive when authority leadership, internal locus of control, low ability. Then, subordinate supportive do not when authority leadership, internal locus of control and high ability. Subordinate participative when to be involved, internal locus of control and high ability. Then subordinate achievement oriented when authority leadership, internal locus of control and high ability. Yang ketiga, environment directive, complex or ambiguous task, strong formal authority and good work group. Environment supportive, simple or structured task, weak formal authority and no good work group. Environment participative, complex or ambiguous task, strong or weak formal authority and good or no good work group. Dan environment achievement oriented, simple or structured task, strong formal authority and good or no good work group. Okay, now I want to present about what is communication and organizational communication. Okay, saya ingin membentangkan tentang komunikasi dan komunikasi organisasi. Okay, next is definition of communication and organizational communication. Okay, communication involve the transfer of information between two parties, the receiver and the sender. Okay, dia melibatkan pemindahan maklumat antara dua pihak, penerima dan pengirim. Okay, next is organizational communication. The exchange of information, idea and view within and outside the organization with the objective of achieving organizational goals. Okay, komunikasi organisasi adalah pertukaran maklumat, idea dan pandangan dalam dan luar organisasi dengan objektif untuk mencapai matlamat organisasi. Okay, next is the importance of communication. Importance of communication is the basic of coordination. The manager explain to the employees the organizational goals and mood of the achievement. Okey, asas penyelarasan. Pengurus menerangkan kepada pekerja tentang matlamat organisasi dan mood pencapaian mereka. Okey, next is both moral of the employees. Good communication help the worker to adjust to the physical and social aspect of work. Okey, dia dapat meningkatkan moral pekerja. Komunikasi yang baik dapat membantu pekerja menyesuaikan diri dengan aspek fizikal dan sosial kerja. Achieving the organizational goals. Okay, communication also play an important role in keeping the various subsystem of the organization together and in moving them in such a fashion to achieve the organizational goal. Okey, mencapai matlamat organisasi. Komunikasi juga memainkan peranan penting dalam menjaga pelbagai subsistem organisasi bersama-sama dan dalam memindahkan mereka dalam fashion sedemikian untuk mencapai organisasi. Okey, increases managerial efficiency. The manager convey the target and issue instruction and allocate job to the subordinates. Okey, meningkatkan kecekapan pengurusan. Pengurus menyampaikan sasaran dan arahan isu dan memperuntukkan pekerjaan kepada orang bawahan. Okay, next is the basic element in complex communication process. We have sender, encoding, channel, decoding, receiver and feedback.
Sender. Pengirim adalah pihak pertama yang bertanggungjawab untuk berjaya menyampaikan maklumat. Pengalaman, sikap, pengetahuan, kemahiran, persepsi dan budaya pengirim akan menjejaskan maklumat atau mesej yang akan dihantar. Encoding. Proses menukar idea, pemikiran atau komponen lain mesej atau maklumat yang akan disampaikan ke dalam bentuk simbol, kata-kata, tindakan, pergerakan badan, imej dan lain-lain. Simbolik yang digunakan mesti difahami oleh penerima maklumat. Okey, next, communication channel. Pengirim mesti memilih saluran atau media yang digunakan untuk mencapai mesej kepada penerima. Pemilihan media ini mestilah digunakan dengan teliti supaya mesej atau maklumat yang akan disampaikan dapat ditafsirkan dengan berkesan oleh penerima. Receiver. Penerima adalah orang yang disasarkan untuk mesej atau maklumat. Penerima maklumat harus mencuba yang terbaik untuk memahami apa yang dimaksudkan oleh pengirim supaya tujuan komunikasi dicapai. Decoding. Penerima mentafsir mesej pengirim dan cuba memahami sebaik mungkin. Komunikasi yang berkesan hanya berlaku jika penerima memahami dengan tepat apa yang dimaksudkan oleh pengirim. Feedback adalah langkah terakhir proses komunikasi untuk memastikan penerima telah menerima mesej dan telah mentafsirkannya dengan betul seperti apa yang dimaksudkan oleh pengirim. Okay, we have 3 types of communication. First is verbal communication and written communication. Second is non-verbal communication and the last one is electronic communication. Okay, verbal communication and written communication. Okay, let me see verbal communication. Occur when sender and receiver share information using dialogues through talking or oral communication. Okey, komunikasi lisan berlaku apabila pengirim atau penerima berkongsi maklumat menggunakan dialog melalui bercakap atau komunikasi lisan. Okey, next is written communication, include memo, letter, organizational periodicals, bulletin board or any device that transmit written word or symbol. Okey, sertakan memo, huruf, organisasi berkala atau papan bulletin atau sebarang peranti yang boleh menghantar perkataan atau simbol bertulis. The advantage and disadvantage of verbal communication. Okay, first advantage of verbal communication is save time in communication. Ia menjimatkan masa dalam komunikasi. Next, it is quick in option feedback once delivered. Ia mencepatkan maklum balas sebaik sahaja dihantar. Okay, next, it's more reliable method of communication. Ia adalah kaedah komunikasi yang lebih dipercayai. Okay, disadvantage. Okay, it has issue when communicating with distant people. Ia mempunyai masalah apabila berkomunikasi dengan orang jauh. Next, emotion are visible and hence lead to trouble in certain case. Okay, emosi boleh dilihat dan membawa kepada masalah tertentu. It is difficult for certain people to understand speed due to various speed tone used in verbal communication. Sukar bagi orang tertentu untuk memahami ucapan kerana pelbagai nada digunakan dalam komunikasi lisan. Okay, non-verbal communication. Transfer of information through the use of body language include eye contact and facial expressions. Okay, komunikasi bukan lisan adalah pemindahan maklumat melalui penggunaan bahasa badan termasuk hubungan mata dan ekspresi wajah. Okey, sebagai contoh, kita tersenyum apabila kita bertemu dengan orang yang menyampaikan keramahan, penerimaan dan keterbukaan. Bertemu kembali, saya Syuhaila ingin membentangkan why is non-verbal communication important, iaitu mengapa non-verbal communication ini penting. First, improving workplace performance. Effective communication is important to manager in business organization because their communication with employee affect how employees perform their duties. Manager may provide information to employees in regard to various job-related matters such as employee policies, job performance objectives, work schedules, and deadlines. Yang kedua, impacting workplace relationship. Positive non-verbal communication help challenges in the workplace with positive business relationship, whereas negative non-verbal communication can cause conflict and other negative disturbance in the workplace.
Yang ketiga, displaces tension. Using a calm tone of voice, open body language and directive gesture may help to resolve a difficult situation. And lastly, indicated a desired action. This might include inching toward a door to indicate you decide to leave the room, raising your hand to offer an idea, or putting your hand out to meet someone new. Okey, maksud dia dekat sini, mengapa komunikasi non-verbal ini penting? Yang pertama, dia mampu meningkatkan prestasi di tempat kerja kerana komunikasi yang berkesan penting bagi pengurus dalam organisasi perniagaan kerana komunikasi mereka dengan pekerja mempengaruhi bagaimana pekerja melaksanakan tugas mereka. Seterusnya, pengurus boleh memberikan maklumat kepada pekerja mengenai pelbagai hal yang berkaitan dengan pekerjaan seperti kebijakan pekerja, objektif prestasi kerja, jadual kerja dan tarikh kerja. Yang kedua, mempengaruhi hubungan tempat kerja. Kerana komunikasi non-verbal positif membantu rakan sekerja di tempat kerja membina hubungan perniagaan yang positif. Sedangkan komunikasi non-verbal negatif dapat menyebabkan konflik dan gangguan negatif lain di tempat kerja. Yang ketiga, mengurangkan ketegangan kerana menggunakan nada suara yang tenang, bahasa badan yang terbuka dan isyarat arahan dapat membantu menyelesaikan situasi yang sukar dan akhir sekali menunjukkan tindakan yang diinginkan. Ini mungkin termasuk mendekatkan ke pintu untuk menunjukkan keinginan untuk meninggalkan bilik, mengangkat tangan untuk memberikan idea atau meletakkan tangan anda untuk bertemu dengan seseorang yang baru. Komunikasi elektronik ni dapat didefinisikan sebagai komunikasi yang menggunakan media elektronik untuk mengirimkan maklumat atau mesej menggunakan komputer, email, telefon, panggilan video, mesin fax dan lain-lain. Seterusnya, jenis komunikasi ini dapat dikembangkan dengan berkongsi data seperti gambar, grafik, suara, gambar, peta, perisian dan banyak perkara lagi. Seterusnya, type of electronic communication. First, teleconference adalah kaedah mengadakan persidangan telefon di antara 3 atau lebih orang yang tidak berada di lokasi yang sama. Yang kedua, konferensi video adalah kaedah untuk mengadakan perjumpaan atau persidangan di mana orang di lokasi yang berbeza dapat melihat dan mendengar satu sama lain secara langsung semasa mereka menjalankan mesyuarat. Yang ketiga, rangkaian sosial adalah penggunaan laman sosial berasaskan internet untuk terus berhubung dengan rakan, keluarga, rakan sekerja dan pelanggan. Rangkaian sosial boleh mempunyai tujuan sosial, tujuan perniagaan atau kedua-duanya melalui laman web seperti Facebook, Twitter dan Instagram. Dan seterusnya, barriers to effective communication. Dia terdiri daripada 2. Yang pertama, internal barriers dan yang kedua, external barriers. Untuk internal barriers, yang pertama, semantic factor. Yang kedua, individual emotion during the communication process. Dan yang ketiga, language. Untuk external barriers pula, terdapat different power and goal. Yang kedua, noise from media or channel of communication. Dan yang ketiga, background noise. Akhir sekali, penghalang yang menghadapi komunikasi yang berkesan. Yang pertama, emosi individu semasa proses komunikasi, iaitu pengirim atau penerima harus meningkatkan kemahiran mendengar dan perasaan empati mereka yang aktif. Yang kedua, faktor semantik, iaitu pengirim dan penerima mesti sentiasa mengembangkan pemahaman. Yang ketiga, bahasa,
iaitu membangunkan kemahiran menulis. Ini akan membantu mesej lebih mudah difahami oleh penerima. Yang keempat, kekuatan dan tujuan yang berbeza, iaitu membuat saluran komunikasi formal untuk semua peringkat pengurusan. Dan akhir sekali, kebisingan dari media atau saluran komunikasi, iaitu peraturan mesti memastikan saluran komunikasi bertambah baik.